Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi bi ihsan. Muslimin wa muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marilah para jemaah sekalian, kita mulakan pengajian kita pada malam Jumaat ini di Masjid Al-Istighfar. Pengajian kita Al-Hikam, dengan sama-sama kita beristighfar, mohon ampun pada Allah dan mengingati kalimat tauhid beserta mengingati nama Allah. Khusyukkan hati kita, lupakan selengatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. آل الأطهار صبل أجمعين وإلى حضرة السلطان أولياء والصالحين سير الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سر العزيز وأمدنا الله بإمداده وأنسنا ببركاته ونفعنا ببركاته وإلى حضرة أهل سلسلة طريقة القادرية وخصوصا شيخنا مرشدنا ورابطنا السيد عفيف الدين عبد القادر منصور لنا قادر جلال بغدادي شعل الله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا سيد المرسلين. السلام عليك يا إمام المتقين. السلام عليك يا خاتم النبيين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا إمام ابن عطاء الإسكندري. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا حبيب الله. جزاكم الله عنا وعن والدينا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم افتح علينا وعلى ذرياتنا فتوح العارفين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما.
Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, ya mufahima Sulaiman fahimna. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah menyambung kembali kita dalam pengajian kita Al-Hikam, di mana kita telah sampai di muka surat yang ke-96. Jadi mereka yang ada kitab Al-Hikam yang lama, mereka boleh buka muka surat 96 ya. Ataupun kitab Hikam yang baru ni pun muka surat 96 juga. Ya, tetapi ada juga kitab Hikam yang tak sampai muka surat 96. Tetapi kita perhatikan kepada kalam hikmah nombor 74. Nombor 74 di bawah tajuk bersyukur dapat mempertahankan nikmat. Itulah tajuknya, bersyukur dapat mempertahankan nikmat. Pada pelajaran yang lepas, Al-Imam Ibn Atha'illah Iskandari rahimahullah SWT telah membawakan kepada kita tentang bagaimana sifat manusia dengan dirinya dan dengan orang lain. Sebagai contoh, manusia itu bebas ataupun dia itu perhambaan diri. Bebas tu maknanya apa? Dia tak ada pergantungan dengan siapa-siapa. Dia tak ada pergantungan dengan makhluk, dengan doktor, dengan orang kaya. Dia tak ada pergantungan. Dia hanya bergantung hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah orang yang merdeka. Itu sebenarnya. Jadi sudah putus harapan dia dengan orang lain. Orang lain tak boleh tolong aku. Doktor pun tak boleh tolong aku. Yang boleh hanya lepas selamatkan aku, hanya Allah. Itulah kadang-kala Allah Ta'ala menjadikan kita dalam musibah, dalam kecelakaan, dalam sesuatu situasi yang tak ada harapan lagi. No hope, dah tak ada harapan lagi. Dengan manusia memang tak ada harapan. Tapi harapan kita satu, iaitu Allah. Kerana dialah Tuhan yang melakukan apa yang dia kendaki. Kun fayakun. Jadi, jadilah. Ya begitulah dia tuan-tuan, dalam kita melalui hidup ini dengan kita menghadapi masalah-masalah, kadang-kala ada hikmahnya. Ada orang yang Allah SWT bawa tarik dia kepada Allah Ta'ala dengan dibukakan hati dia, dilembutkan hati dia, dan dia pun mula rajin belajar, rajin beribadat, rajin bersedekah. Allah Ta'ala tarik dia dengan cara lembut. Tapi ada orang tu keras. Keras tu nak tarik memang susah. Jadi dirantaikan kaki dia, dirantaikan tangan dia, dan heritkan dia juga kepada Allah. Macam mana tu? Iaitu dengan dia berikan dia kesusahan, dengan dia berikan kesakitan, dengan dia berikan kemalapetaka, dia pun dah tak ada harapan lagi dengan di dunia. Dunia ini tak ada apa lagi lah untuk aku ni. Hanya aku ni nak balik pada Allah. Dah tak ada harapan nak hidup. Dah sakit, dah teruk sangat. Dah tak ada harapan nak hidup. Miskin, papa kedana. Hanya letakkan harapan pada Allah. Maka seolah-olah Allah ikat kaki tangan dia. Allah heret dia bawa kepada Allah. Begitulah tuan-tuan. Maka pada malam ini Al-Imam Ibn Atha'illah menyambung kata-kata itu. Tetapi dalam tajuk yang ada sangkut paut, iaitulah tajuk bersyukur. Jadi kalau orang yang dapat nikmat itu, dia bersyukur pada Allah, itu nikmat itu akan insya-Allah Allah kekalkan. Sebab itulah tajuk kita pada malam ini, bersyukur dapat mempertahankan nikmat. Itu dari tuan-tuan ya. Muka surat yang ke-74. Ya, muka surat ke-74 berkata Tuhan pengarang kita rahimahullah ta'ala, wa nafa'anallahu bikum fid darani amin, iaitu bersyukur dapat mempertahankan nikmat. Man lam yashkurin ni'am faqad ta'arrada lizawaliha. Wa man syakaraha faqad qayyadaha biiqaliha. Artinya, siapa yang tidak bersyukur nikmat Tuhan, maka berarti dia berusaha untuk hilang nikmat. Dan siapa yang syukur atas nikmat, berarti telah mengikat nikmat itu dengan ikatan yang kuat dan kukuh. Itulah tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi dalam kata-kata lain bahawa dalam kata Al-Imam Ibn Atha'illah Iskandari, semoga Allah merahmatinya dan meninggikan darjatnya dan melimpahkan barakah ilmu kepada kita dan juga kepada tuan penterjemah kitab ini Ustaz Salim Bahrasi, semoga Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya dan melimpahkan keberkahan ilmu kepada kita, amin ya rabbal alamin. Jadi kata-kata pendek senang saja.
Siapa yang tak syukur nikmat Allah, maka dia sebenarnya meletakkan diri dia usaha untuk nikmat tu hilang. Tak syukur, nikmat akan hilang. Tapi kalau kau syukur, kau sudah ikat nikmat tu. Ini bertepatan dengan apa yang Allah Ta'ala firmankan, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Artinya, bila kamu bersyukur, pasti kami akan menambah nikmat bagimu. Jadi sini Allah Ta'ala telah membuatkan janjian. Kalau kamu bersyukur, maka kami akan tambahkan nikmat kami kepada kamu. Tapi ialah kalau kamu tak bersyukur, inna azabi lasyadid, maka azab aku sangat pedih. Jadi begitulah dia muslimin rahimakumullah. Kita ni bila nak melakukan amal ibadat, jangan kita ingat pula amal ibadat kita tu supaya Allah tambahkan nikmat pada kita. Bukan. Habis Ustaz kita buat ibadat ni kata nak syukur. Syukur betul. Tapi bukan tujuan ibadat untuk menambah nikmat. Habis tujuan ibadat kerana nak mendapat keridhaan Allah. Itu betul kan niat tu? Ya, mendapatkan keridhaan Allah, mendapatkan petunjuk Allah, mendapatkan mahabbat Allah. Itulah yang tujuan daripada kita ibadat. Tapi daripada aspek Allah Ta'ala pula, dia telah letak janji, siapa yang bersyukur akan aku tambahkan. Itu urusan Allah SWT. Yelah, siapa yang tak nak bernikmat bertambah, tapi itu urusan Allah untuk ditambahkan bagaimana. Sebab semua nikmat sebenarnya bukan kata dengan ibadat kita. Segala apa nikmat yang daripada kita, semuanya itu daripada Allah. Maupun kitanya taat atau tidak. Sebagaimana Allah firmankan, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Tiada terjadi suatu nikmat bagimu, melainkan itu semua adalah dari Allah. Memang semua daripada Allah. Kita ni daripada tak ada kepada ada. Mana kita ada dulu? Dalam alam roh. Alam roh pun tak ada juga. Daripada alam roh Allah Ta'ala jadikan setitis air mani, kemudian jadikan kita segetul daging ke sekumpul, kemudian segumpal darah, segetul daging, kemudian lepas tu keluar sebagai bayi, dilengkapkan panca indera mata, kaki tangan semua dilengkapkan. Kemudian kita tak tahu bercakap, diberikan kita kepandaian bercakap, tak boleh nak berjalan, diberikan kita kekuatan dapat berlari. Subhanallah. Semua itu nikmat Allah. Dan kemudian bila kita dah jadi kaya, bila dah ada nama dan ada pangkat, kita lupa pada Allah. Kita kata ini aku punya. Itu yang aku punya. Semua Allah yang punya. Itulah dia tuan-tuan. Jadi kalau sekiranya kita dapat nikmat, tak ada apa yang kita nak rasa kita punya. Kenapa? Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Tidak ada sesuatu pun nikmat daripada sisi kamu, melainkan semuanya daripada Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan ada pun terhadap nikmat pemberian Tuhanmu, maka kau pergunakan, kau ceritakan, kau sebarkan. Jadi dalam kita menerima nikmat Allah ni, kita bersyukuri nikmat Allah. Kita syukur, ya Allah, terima kasih ya Allah, kau telah bagi nikmat. Syukur, zahirkan kesyukuran kita. Dan zahirkan nikmat tu pada badan tubuh badan kita, pakaian kita, makan minum kita. Kita ni rezeki Allah bagi, alhamdulillah. Tapi pakai baju compang-camping, kau ni Tuhan tak bagi kau rezeki ke? Dah orang mengata Allah pula. Sebab tu dalam hadis Nabi kata, Innallah yuhibbu ayyara athara ni'amahi ala abdi. Allah Ta'ala suka melihat kesan nikmatnya atas hamba dia. Allah suka. Jadi kita ada rezeki, kita pakai baju yang baik. Kita ada rezeki, kita makan yang baik. Ya, tapi bukanlah makna kita nak boros tu, tidak. Tapi yang baik melahirkan. Dan begitulah nikmat Allah yang lain. Bahkan nikmat yang paling besar sekali kepada kita ialah nikmatnya utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu paling besar. Nah, sekarang kalau kita utusan Allah tu yang paling besar, apa kita nak zahirkannya sebagai nikmat? Perkatakan dia, syukurlah ya Allah, kau telah beri kami Nabi yang sangat kasih sayang kepada umatnya. Banyakkah selawat pada Nabi SAW? Banyakkah dekat majlis maulidin Rasul? Maulid Rasul ni bulan Rabiul Awal lah. Ini kenapa bulan ni pula kau buat maulid? Maulid tak kira bulan Rabiul Awal. Sepanjang tahun ialah maulid. Kenapa? Sepanjang tahun kita bersyukur atas kerasulan Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Allahu Akbar.
Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, tuan pengarang kita rahimahullah ta'ala menambahkan lagi dengan didatangkan akan satu potongan kata riwayat daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu berkata, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang tidak mensyukuri nikmat yang sedikit, maka tidak akan dapat mensyukuri nikmat yang banyak. Dan siapa yang tidak berterima kasih kepada sesama manusia, berarti tidak bersyukur kepada Allah Ta'ala. Ini kata-kata ini cukup tajam sekali. Kadang-kadang kita memandang nikmat itu banyak. Alhamdulillah. Kalau sikit, ini aja. Kau ni pandang kecil Ini nikmat Allah Ta'ala kau ingat kecil Subhanallah. Kita tengok kita dapat makan nasi sepinggan, kita rasa, alah nasi tak ada lauk, tak ada apa. Tapi bila pergi ke tempat negeri orang yang susah, kat Yaman, di Syria, tempat orang Myanmar, orang yang tersiksa, dapat nasi sepinggan, berkongsi-kongsi anak adik-beradik, Masya Allah. Pasal mereka nampak tu nikmat. Kita ni bila nak nampak besar, berani dam, wah, Alhamdulillah. Ada berani dam, barangkali Alhamdulillah. Nasi kering saja tak ada Alhamdulillah. Itulah sebab Nabi mengatakan, siapa yang tak syukur nikmatnya sedikit, dia belum lagi. Dan dia takkan dapat bersyukur nikmat banyak. Ustaz, saya syukur Alhamdulillah dapat berani. Itu bukan syukur kerana nikmat Allah. Itu syukurkan nafsu engkau. Ustaz, kenapa nafsu? Ya, sebab bila kau dapat makan yang sikit, kau tak ada syukur pun tak ada, kau komplain. Ini aja. Isteri kita nak hidangkan buka puasa, hanya satu lauk asam pedas saja. Ini aja. Nampak? Mana ada syukur? Maaf tuan-tuan ya. Tapi kita syukurlah Alhamdulillah. Walaupun nasi garam pun Alhamdulillah. Itulah nikmat syukur. Jadi syukur ni bukan kira dah banyak baru kita syukur. Kalau sang suami tu orang yang susah, dia bawa balik pun tak banyak gaji dia. Dia pun dapatlah belanja isteri dia satu bulan beberapa ratus saja. Tak sampailah 1,000 pun tak sampai. Habis ustaz, macam mana saya susah ni, saya ni suami bergaji kecil. Alhamdulillah. Ada orang tak ada gaji langsung. Ada orang tak ada pendapatan. Ada orang terus tak ada kerja. Alhamdulillah kau dapat juga kerja. Suami kau kerja juga. Walaupun sikit gaji pun Alhamdulillah. Itulah dia tuan-tuan. Jadi di sini kita kena lihat kepada kesyukuran. Begitulah sang isteri ni bila suami dia bawa balik 1,000 bagi duit poket kau. Alhamdulillah termasuk abang baik. Bila suami kata ni duit poket kau $50. $50 aja. Nampak? Jadi makna perempuan ini, isteri ni tak tahu nak bersyukur. Dapat banyak baru nak syukur. Itu bukan syukur, itu kerana nafsu, kerana dapat banyak. Tapi kalau sikit tak syukur, itulah menunjukkan kamu ni tak ada syukur. Sebab itulah dalam Allah Ta'ala menceritakan kisah Nabi Daud, keluarga Nabi Daud, wa qalilum min ibadiyas syakur, i'malu ala Daud syukra, wa qalilum min ibadiyas syakur. Beramallah kamu seperti mana kaum keluarga Nabi Daud AS dalam kesyukuran. Dan sedikit sekali daripada hamba-hambaku yang bersyukur. Tapi dalam kata hadis ini tak selesai lagi. Hadis ini menceritakan kepada kita lagi. Dan siapa yang tidak berterima kasih kepada sesama manusia, berarti tidak syukur kepada Allah. Jadi kalau dia tak berterima kasih dengan manusia, dia belum terima kasih kepada Allah. Ustaz, saya syukur Alhamdulillah. Ya, rezekinya Allah yang bagi. Yalah betul Allah bagi. Tapi melalui siapa? Melalui bos, melalui kawan, melalui teman, melalui orang tu, orang yang baik hati, orang yang dermawan. Kita kena sebagai tanda terima kasih kita kepada Allah, terima kasih kepada orang yang Allah jadikan rezeki kita salur melalui mereka. Memang betul, semua rezeki kita datang pada Allah. 100%, 1000%. Cuma Allah menjadikan sebab. Sebab dengan adanya bos kita, dengan adanya majikan kita, dengan adanya kawan kita, dengan adanya orang dermawan tu, dilembutkan hatinya, dia lembutkan hati supaya berikan kepada kita. Alhamdulillah. Jadi kita terima kasih bos, terima kasih tuan, terima kasih encik. Kita terima kasih kepada mereka. Hati kita tetap terima kasih kita. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Kau telah bagi rezeki ya Allah. Hati kita tetap pada Allah. Cuma sebagai syariat, kita kena ucap terima kasih. Bahkan Nabi SAW mengatakan kepada kita, apabila seseorang buat kebaikan pada kamu, fakafi'uhu, maka kamu balas dia. Kalau kamu tak ada apa nak balas,
maka kamu doakan dia. Sekurang-kurang kamu bacakan jazakallahu khairah. Allah membalasi kau dengan kebaikan. Itu dia tuan-tuan. Itu kalau orang buat baik, orang bagi hadiah apa, kita balas balik. Jangan kita terima import. Export tak ada, export lah sikit. Abu Ustaz, tak ada apa lagi saya nak export. Tak ada apa saya nak bagi dia. Doakan dia. Terima kasih. Jazakumullah khairan. Semoga Allah membalas kamu dengan kebaikan. Ini ajaran Nabi kita SAW. Orang yang tak tahu terima kasih yang sedikit, dia takkan terima kasih yang banyak. Orang yang tak terima kasih pada manusia, walau sebanyak mana dia sebut Alhamdulillah, dia belum lagi terima kasih pada Allah. Kenapa? Sebab Allah jadikan manusia itu sebagai perantaraan, sebagai saluran untuk sampaikan nikmat kepada kita. Kita mesti akui akan kebaikan dia dan terima kasih kepada dia. Allahu Akbar. Indahnya agama Islam kita tuan-tuan ya. Bukanlah agama Islam tu semata-mata kita lihat semua pada Allah sampai kita tak pedulikan untuk kita berterima kasih pada manusia. Itu tidak sama sekali dalam dictionary Islam kita. Alhamdulillah. Yang menyambung lagi kata Ustaz Salim Bahrasi dalam menterjemahkan kalam hikmah itu, syukur ialah merasa dalam hati dan menyebut dengan lidah dan mengerjakan dengan anggota badan. Masya Allah. Inilah dia punya 3 rukun syukur. Syukur, merasa dalam hati, rasa syukur pada Allah. Dan menyebut dengan lidah, Alhamdulillah. Dan kemudian kerjakan dengan anggota. Anggota kita bertindak mengikuti syukur kita pada Allah. Macam mana Ustaz anggota nak bertindak? Arti kata yang lain, anggota kita melakukan perkara yang nak dikehendaki oleh Allah dan tidak melakukan yang maksiat. Mata, Allah Ta'ala bagi ini nikmat ni. Syukur Allah bagi nikmat mata. Jadi kita gunakan mata tu pada baca Quran, baca kitab agama, menunjuk jalan kita nak cari rezeki, menunjuk jalan kita ke masjid. Bukan menggunakan mata kita untuk melihat gambar-gambar yang tak baik, yang maksiat. Bukan itu pula jalan caranya. Jadi syukur kita ada 3 kita punya rukun dia. Pertama, hati kita. Alhamdulillah. Jangan terasa dalam hati. Allah sikitnya, Allah ini aja. Jangan. Kita setiap apa, satu sen pun, kita rasa Alhamdulillah, syukur pada Allah. Itu dalam hati. Dan yang kedua, kat lidah. Lidah kita puji-puji pada Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Banyaknya nikmat kau bagi padaku. Sedangkan aku ni dosa maksiat. Pada kau malunya aku pada kau, ya Allah. Itulah kita ni tuan-tuan. Allah bagi kita nikmat. Kita balas dengan dosa. Allahu Akbar. Itulah lemahnya iman kita. Dan yang ketiganya, rukun syukur tu ialah praktikkan dengan tubuh badan, dengan amalan kita. Lidah kita guna untuk baca Quran. Mata kita guna untuk kita melihat jalan nak menuju kepada masjid. Dan telinga kita digunakan untuk mendengarkan syarahan-syarahan dan ajaran agama. Dan tangan kita gunakan untuk kita mengangkat sesuatu untuk membantu orang ataupun menolong orang ataupun kita bekerja mencari rezeki yang halal. Subhanallah. Itulah baru tanda orang tu benar-benar bersyukur pada Allah. Maka didatangkan satu kisah daripada Syekh Junaid Al-Baghdadi Qaddasallahu Sirruhu Aziz. Syekh Junaid Al-Baghdadi ini seorang ulama tasawuf, ya, bahkan dia lah pelopor ilmu tasawuf, ilmu tariqah. Pada ketika saya berusia umur 7 tahun, hadir dalam majlis Sirrus Sakti. Nama ni Syekh Wali Allah ni As-Sirrus Sakti. Sirru Sakti, ya. Ni pakcik dia, pakcik kepada Syekh Junaid. Umur Syekh Junaid 7 tahun. Ini majlisnya Sirrus Sakti. Sirrus Sakti ni ulama dan wali Allah. Pakcik dia. Tiba-tiba saya ditanya. Syekh Sakti datang tanya pada dia. Apakah arti bersyukur? Jawabku, syukur ialah tidak menggunakan suatu nikmat yang diberi Allah untuk perbuatan maksiat. Allahu Akbar. Apa nikmat? Segala apa yang ada pada kita, semuanya nikmat Allah. Daripada hujung rambut sampai hujung kaki, semua nikmat Allah. Daripada sekalian harta, kedudukan, nama, pangkat, semua nikmat Allah. Jadi jawapannya Syekh Junaid Baghdadi masa tu budak 7 tahun. Tapi Allah sudah bukakan pengetahuan dia. Sudah bukakan hati rohani dia. Sebab tu dia menjadi ulama dan wali Allah juga, ya. Jadi apa ditanya oleh pakcik dia, apakah artinya syukur? Allah, budak nak jawab. Kita ditanya, orang tua pun tak tahu nak jawab.
Tapi budak ni jawab apa? Syukur itu ialah tidak menggunakan suatu nikmat yang diberi Allah untuk perbuatan maksiat. Allah, jagalah. Jangan gunakan nikmat. Kalau kita nak membuat dosa dan maksiat, gunakan yang bukan nikmat Allah. Bukan nikmat Allah. Mana dapat? Tak ada. Semua nikmat Allah. Mata nikmat Allah. Kaki tangan nikmat Allah. Habis dah kita dapat nikmat Allah, kita buat dosa pula pada Allah. Allah, malunya kita, ya Allah. Allahu Akbar, malunya kami pada Engkau, ya Allah. Begini baik yang Kau beri nikmat pada kami. Tapi kami balaskan dosa kami, ya Allah. Ampunkanlah kami, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Rahman. Pimpinlah kami ke jalan keridhaan, ya Rahim. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin, ya Rabbal Alamin. Allahu Akbar. Akhirnya, maka berkata As-Sirri Sakti, nama dia As-Sirri lah. Saya khawatir kalau bahagianmu dari kurnia Allah hanya dalam lidahmu belaka. Saya khawatir. Sirri Sakti kata, aku bimbang. Engkau ni Allah bagi kurnia. Kurnia, nikmat. Nikmat dalam lidah saja. Takutnya lidah saja pandai cakap. Tapi amal tak ada. Allah. Ini kata-kata ni tajam, tuan-tuan. Jadi apabila budak ini, Syekh Junaid Baghdadi masa tu masih budak umur 7 tahun, mendengarkan kata pakcik dia tu, aku bimbang nikmat Allah yang Allah beri pada kau hanya pada lidah. Mana kau pandai jawab. Mana jawapan kau tu betul. Bahawa tanda syukur ialah orang itu tidak menggunakan nikmat Allah pada maksiat. Itu tanda syukur. Jadi tuan-tuan ingat, saya pun kena ingatkan diri saya juga. Janganlah kita gunakan panca indera kita, kaki tangan kita, segala apa pada kita. Walau duit 1 sen pun, jangan digunakan melainkan hanya pada perkara yang Allah izinkan atau lebih-lebih lagi perkara yang membawa taat kepada Allah. Tapi jangan kita bebaskan dengan dosa dan maksiat. Allahu Akbar. Allah, ya Allah, bantulah kami, ya Allah, kuatkan iman kami supaya kami tak melakukan perkara dengan dosa maksiat dengan nikmat yang kau beri pada kami, ya Rahim. Dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Maka kata Syekh Junaid Baghdadi selain daripada lepaskan nasihat daripada pakcik dia itu, maka berkata Syekh Junaid, maka kerana kalimat yang dikeluarkan oleh Sirri itu, saya selalu menangis. Khawatir kalau benar apa yang dikatakan oleh Sirri itu. Benar, kenapa pula benar? Kerana kalau sekiranya benar dia kata itu, maknanya aku ni cuma pandai cakap saja. Amal tidak. Allah takut jangan sampailah aku jadi macam tu. Sebab pakcik dia kata, dia pesan aku bimbang, jangan kau ni dikurniakan Allah pandai cakap, tapi amal tak ada. Itulah. Inilah hari ni kita tuan-tuan dan perempuan dia. Kita belajar dah banyak, ya, dengan syarat banyak. Yang ustaz-ustaz pun bersyarah pun banyak. Kita yang bersyarah ni pun banyak. Tapi amal kita tu macam mana lah Allah. Sembayang kita masih tak khusyuk. Sembayang subuh pun kena lambat. Nak baca Quran pun tak ada masa. Zikir langsung tak ada masa. Allahu Akbar. Inilah kelemahan kita ni. Sedangkan dunia ni dah nampak dan akhir dah. Dengan keadaan COVID ni, dengan keadaan masalah-masalah dunia, memang dah tanda. Memanglah, makin lama makin dia nak habis ni, makin nak habis ni. Cuma tunggu hari kiamat saja ni. Allahu Akbar. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi kita muhasabahlah diri kita, ya. Bagaimana diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah kita ini sudah benar-benar menjadi hamba Allah yang Allah perintahkan. Sebab itulah di sini para hamba-hamba Allah mereka berdoa, Allahumma abadnaka haqqa ibadatik. Ya Allah, kami tak pernah ibadat padamu dengan ibadat yang sebenarnya. Kami tak pernah bersyukur padamu dengan arti kata syukur yang sebenarnya. Kami tak pernah sujud padamu dengan arti kata sujud yang sempurna. Ya Allah, kami tahu diri kami hamba yang lemah, yang daif, yang banyak dosa. Kami tahu kami banyak melakukan kesalahan. Kau kurniakan kami nikmat, tapi setiap hari kami mengangkatkan dosa padamu. Ampunkanlah kami, ya Allah. Maafkanlah kami, ya Rahman. Bukakanlah mata hati kami untuk mendekatkan diri kami padamu, ya Rahim. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Rabbal Alamin.
Kita mintalah kepada Allah tuan-tuan. Ya, kita pun tak mampu. Kadang kita nak buat yang baik tapi terjatuh juga pada dosa maksiat. Tapi kadang-kadang ada hikmah juga seperti mana kita dah sebutkan pelajaran lepas. Bila jatuh maksiat tu akan bawa kita insaf, bawa kita sedih, bahasa hati kita hancur kepada Allah. Ya Allah, kalau inilah hidup aku hanya dengan dosa, ambillah aku ya Allah. Kita rasa sudah tak ada guna hidup lagi. Memang betul. Apa artinya hidup kalau hanya dengan dosa saja? Tapi ialah kadang-kadang kita tak nak buat dosa pun terjatuh pada dosa. Tapi itulah kerana kelemahan iman kita. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kalam hikmah yang berikutnya pula, ya, iaitu kalam hikmah yang berikutnya daripada Sidi Syekh Ibn Atta'illah Iskandari, kalam hikmah yang ke-75. Khaf min wujudi ihsanihi ilaika wa dawami isa'atika ma'ahu an yakuna dhalika istidrajan lak wa sanastarrijuhum min haitsu la ya'lamun. Artinya, hendaklah kau merasa takut jika engkau selalu mendapat kurnia Allah, sebaliknya engkau tetap dalam perbuatan maksiat kepadanya. Jangan sampai kurnia itu semata-mata istidraj, iaitu dipesong oleh Allah Ta'ala. Jadi ini menjawab pada soalan-soalan orang yang berkata dan bertanya, Ustaz, habis orang yang buat maksiat ni, tengok dia tak ada syukur pada Allah. Tapi nikmat dia makin bertambah lagi. Dia punya kekayaan lagi tambah lagi. Bisnes makin maju. Kita ni semayang ibadat tak pernah tinggal kadang bisnes kita jatuh. Ini kadang-kadang timbul persoalan. Maka sini jawapannya daripada Imam Ibn Atta'illah. Dia kata apa? Bahawa kamu hendaklah khawatir, hendaklah merasa takut jika kau selalu mendapat kurnia. Dapat senang, maju, bisnes semua baik. Sebaliknya kau tetap dalam perbuatan maksiat. Hendak kau rasa takut. Jadi makna di sini, kita ni nikmat makin bertambah. Tapi dosa makin bertambah juga. Kenapa ni? Allah bagi aku nikmat, sedangkan aku dosa banyak. Inilah namanya istidraj. Itu yang disebutkan oleh Tuhan Pengarang kita, iaitu yang demikian itu dalam perbuatan maksiat kepada jangan sampai kerana itu semata-mata istidraj. Istidraj ini kalau kita terjemahkan dalam bahasa Melayu kita umpan. Umpan. Jadi tetapi dalam bahasa Arabnya istidraj tu makna dia mengangkat, mengangkat tu tapi mengangkat yang palsu, bukan mengangkat tu kerana baik atau taat dia, tetapi mengangkat tu kerana biarkan dia makin tambah lagi dosa dia. Bila orang kata makan kau puas-puas, kau buatlah, kau nak apa kau nak, kau buatlah. Bukan mana surah dia buat, tapi makna yang buatlah supaya makin bertambah lagi dosa, makin bertambah lagi berat, supaya bila mati masuk dalam neraka yang paling bawah sekali. Na'udzubillah min zalik. Itu dia tuan-tuan. Ini kita bimbang ni umpan Allah ni. Allah Ta'ala nak celakakan dia lebih dahsyat. Allah bagikan dia senang, berpanjang-panjangan. Macam Firaun. Firaun ni dah tentu mengaku diri sebagai Tuhan. Tapi hidupnya 500 tahun. Masya Allah. Nabi Musa minta, ya Allah kau binasakan si Firaun ni. Dia sudah terlampau sangat dah ni. Allah Ta'ala terima doa Nabi Musa. Tapi bila? Setelah 40 tahun baru Firaun tu dihancurkan dan dibinasakan, ditenggelamkan dalam Laut Merah. Jadi itulah kita bimbang. Mungkin ada orang kata, Ustaz, saya tak kuat ibadat, tak beramal, tapi rezeki saya murah rezeki. Jangan kamu tertipu. Konon-konon dengan kamu murah rezeki itu, Allah Ta'ala terima kamunya ibadat. Tidak, tak semestinya. Orang kafir, kata tengok orang kafir, orang non-Muslim. Mereka, Masya Allah, kaya raya, millionaire, billionaire lagi. Bukan satu, bukan dua, banyak. Ustaz, orang ni orang tak beriman. Macam mana pula Allah bagi rezeki? Ini adalah umpan bagi mereka. Bagi mereka puas. Lagi dosa. Akhirnya masuk neraka paling bawah sekali. Na'udzubillah min zalik. Allahumma ya Allah, selamatkanlah kami daripada tertipu dengan nikmat-Mu ya Rahim. Jangan kau jadikan kami orang yang terkena dengan istidraj ya Arhamar Rahimin. Dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Amin. Maka dalam perkataan yang lain, sebagaimana firman Allah Ta'ala, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Akan kami pesonakan. Pesona tu maknanya gembirakan mereka, senangkan mereka, putarkan mereka, makin maju lagi. Dengan jalan yang mereka tidak mengetahui, tidak sedar.
Makna di sini Allah Ta'ala nak binasakan mereka, Allah bagi mereka senang, sana senang. Bila dah senang, apa buat? Makin maksiat lagi. Dulu semayang juga 5 waktu. Dah senang. Lah semayang pun tongang-langang. Ada kali buat, tak ada kali tak buat. Lagi senang lagi. Terus Jumaat pun tak pergi dah. Habis dah. Kenapa? Sibuk banyak klien. Tengok bisnes makin maju. Pangkat pun dah makin naik. Meeting tak habis-habis. Tiap-tiap hari meeting. Semayang pun tertinggal. Allah. Tapi pada diri dia, ini aku dah naik pangkat ni. Kalau gitu tak payah naik pangkat pun tak apa. Tak naik pangkat pun hidup juga tak mati kita. Tak naik pangkat pun dapat makan minum. Taklah kebuluran. Alhamdulillah. Yelah kalau naik pangkat tapi dapat jaga semua perintah Allah tak apa. Tapi kalau naik pangkat tapi perintah Allah jadi terabai, awas. Awas. Ini bukan nikmat. Tapi ini nikmah. Nikmah tu apa? Balak. Balak Ustaz. Dia naik gaji tau. Dia naik pangkat tau. Tengok semayang dia. Dulu boleh juga semayang. Sekarang semayang dah tak ada. Dulu ada juga pergi Jumaat. Sekarang Jumaat dah tak ada. Dulu ada juga pergi belajar agama. Sekarang belajar agama tak ada. Dulu ada juga datang zikir. Sekarang zikir pun tak datang. Habis kau kata nikmat. Ini bukan nikmat. Ni nikmah. Nikmah dengan qaf. Nikmah tu apa? Musibah. Balak. Allahu Akbar. Tapi pada zahirnya cantik. Itulah nama istidraj. Istidraj, Allah tarik dia untuk nak bawa dia masukkan neraka lebih dalam lagi dalam. Na'udzubillah min zalik. Sedang mereka tak sedar. Mereka rasa, wah, kita baiklah. Sebab tu Tuhan bagi kita rezeki. Kita tak pernah lupa pada orang susah. Sebab tu Allah bagi kita rezeki. Dia tertipu dengan dia punya perbuatan. Dia ingatkan dia sudah buat baik. Tapi dia sebenarnya tertipu dengan diri sendiri. Allahu Akbar. Istidraj. Iaitu mengulur. Memberi terus menerus supaya bertambah lupa. Kemudian dibinasakan. Juga berarti memperdaya. Itulah Allah SWT firmankan di dalam ayat yang lain. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wa umli lahum, kami ulurkan mereka. Ulur. Mereka nak tarik, Allah ulur. Mereka tarik, Allah ulur. Ulurkan rezeki, ulur. Wa umli lahum inna kaidi matin. Sungguh tali tipuan aku sangat besar. Tali tipuan tu makna macam kita nak tangkap ikan besar, kita kena bagi umpan yang besar. Kalau umpan kecil, ikan kecil. Jadi kalau kita nak tangkap ikan besar, kita bagi umpan besar. Umpan besar, tali pun, tangsi pun kuat, yang besar-besarnya. Supaya kalau ikan tu termasuk perangkap, boleh senang tarik. Jadi begitulah Allah Ta'ala gambarkan. Na'udzubillah min zalik, tuan-tuan. Kita pun tak tahu kita ni dalam nikmat atau dalam niqmah. Dalam keadaan yang Allah rida atau dalam keadaan Allah Ta'ala benci kepada kita. Na'udzubillah. Tapi macam mana kita nak tahu Allah rida atau Allah benci? Kita tengok kepada diri kita. Kalau dengan nikmat itu membawa kita lagi dapat banyak ibadat. Dapat semayang. Semayang kita tak tinggal. Solat duha tak tinggal. Solat tahajud tak tinggal. Kemudian baca Quran tak tinggal. Kemudian lepas tu kita dapat lagi tambahkan dengan nikmat kita. Allah bagi rezeki, dapat tolong orang fakir miskin. Sekarang ni zaman COVID, orang susah. Dapat tolong orang yang susah, orang tak ada kerja. Alhamdulillah, itu betul-betul nikmat. Nikmat Allah bagi. Syukurnya sebenarnya. Tapi kalau sekiranya dengan nikmat itu, kita makin liar, makin berdosa, makin lalai. Tapi nikmat makin banyak lagi. Maka itu sebenarnya bukan nikmat, tapi niqmah. Niqmah tu mana balak Allah Ta'ala turunkan. Allah nak bawa, tarik kau masuk dalam neraka sedalam-dalam. Na'udzubillah min zalik. Allahumma ya Allah, ampunkanlah kami ya Allah. Selamatkanlah kami dari azab neraka-Mu ya Rahim. Tolonglah kami ya Arhamar Rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah rabbil alamin. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Kita minta lindunglah pada Allah. Jangan sampai kita tertipu dengan diri kita sendiri. Dan ini bersesuaian dengan firman Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma nasu ma dzukiru bih fatahna alaihim abwaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Artinya, maka ketika mereka telah melupakan apa yang telah diperingatkan kepada mereka, kami bukakan
bagi mereka segala jalan, sehingga apabila mereka telah mabuk gembira terhadap segala jalan usahanya, maka kami tangkap dengan tiba-tiba sehingga mereka mengalami dan merasai gagal sepenuhnya dan putus harapan sama sekali. Surah Al-An'am ayat 44. Allahu Akbar. Ayat ini memang tepat sekali. Allah Ta'ala cerita kepada kita, apabila manusia itu sudah lupa ajaran Allah, lupa agama Allah, lupa apa yang telah diingatkan, jangan buat dosa, nanti turun bala, jangan buat maksiat, nanti turun COVID. Tapi mereka tak peduli. Mereka rasa mereka sudah berjaya. Tengok bangunan tinggi-tinggi mencakar langit. Tengok mereka ada jet. Mereka ada lagi alat-alat canggih-canggih. Wah, mereka sudah maju. Wah, dah masuk 2020. Dah masuk dah kita katakan milenium yang kedua. Wah, kita dah maju. Manusia rasa macam tu. Memang itu pun. Ya, dengan keadaan kemajuan mereka. Akhirnya apa? Akhaznahum baghtatan. Kami ambil mereka, rampas mereka secara terkejut. Tengah-tengah malam datang tsunami. Tengah-tengah malam datang gempa bumi. Allah Ta'ala nak dah jadikan. Semuanya hancur dalam sekelip mata. Tengok COVID ni sekarang. Tahun lepas kita planning macam-macam. Tiba-tiba datang COVID, semua stop. Haji umrah pun stop. Semua border stop. Semua penerbangan stop. Allah apa nak jadi ni? Tengok tuan-tuan ya. Allah, ya Allah, selamatkanlah kami dari segala musibah bala bencana, ya Allah. Angkatkanlah musibah bala bencana dari negara kami dan negara jiran semua, ya Allah. Kasihanilah kami, ya Allah. Belas kasihanilah kami, ya Rahman, dengan berkat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Itulah di tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi ayat ini memang benar sekali. Maka Allah Subhanahu wa taala memberi umpan. Apabila manusia sudah lupa pada Allah, maka Allah bukakan pintu nikmat. Wah, sedap nikmat. Wah, kaya. Wah, duit banyak. Ya, itulah dia. Sekali bila Allah rampas balik, maka mereka pun menjadi putus asa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Demikianlah kata Tuan Pengarang kita rahimahullah ta'ala. Demikianlah contoh istidraj. Tiap berbuat dosa ditambah lagi nikmat. Dan dilupakan minta ampun pada Allah. Itu dari tuan-tuan ya. Lagi tambah nikmat, lagi tambah dosa, lagi tambah lupa nak minta ampun pada Allah. Itu betul-betul istidraj, iaitu nikmah, azab, bukannya nikmat. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, begitulah dia, kita pun sampai kepada muka surat berikutnya, iaitu pada kalam hikmah yang berikutnya, iaitu kalam hikmah yang ke-76. Wallahu a'lam. Kita beri situlah tuan-tuan dan puan-puan ya. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, jadi mudah-mudahan sedikit daripada tazkirah kita pada malam ini dapat memberikan kita satu guideline hidup kita. Macam mana kita nak mulai hidup kita. Pertama, bahawa kita syukur pada Allah. Apa pun ada pada kita. Sikit atau banyak, alhamdulillah. Jangan sikit, sikit aja. Bila banyak, alhamdulillah. No, itu belum lagi orang bersyukur. Dan begitulah bila kita bersyukur, jangan hanya lupa pada Allah. Jangan lupa pada manusia yang berbuat baik pada kita. Terima kasih kita kepada dia. Itu juga tanda orang itu berterima kasih kepada Allah yang telah menjadikan orang tersebut sebagai sebab untuk sampai rezeki Allah kepada kita. Jangan kita lupa tuan-tuan. Dan begitulah waspada kita. Jangan kita ingat dengan kita dah banyak berrezeki, kita punya dosa makin banyak, kita rasa tak ada apa-apa. Sebab kalau Allah Ta'ala nak hukum aku, ini rezeki aku semua diangkat. Tapi tak angkat pun, aku lagi senang lagi. Aku lagi kaya lagi. Jadi jangan sampai rezeki itu menjadi tipuan ataupun helah ataupun pancing kepada orang-orang maksiat ni supaya lebih banyak lagi dosa. Na'udzubillah min zalik, supaya masuk dalam neraka sedalam-dalamnya. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami mohon padamu ya Allah. Jadikanlah hati kami sentiasa bersyukur padamu. Jadikanlah kami senantiasa melihat kebesaran keagunganmu. Dan jadikanlah hati kami cinta padamu dan cinta pada Rasulmu. Ya Allah, Allahumma habib ilayna iman wa zinu fi qulubina. Wa karrih ilayna kufra wal fusuqa wal asyan. Wa ja'alna minar rasyidin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin.
Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan channel dakwah daripada Masjid An-Nur daripada Masjid Al-Istighfar di Pasir Ris. Ya tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa untuk sama-sama kita derma kepada pihak masjid di nombor akaun yang ada tertera di hadapan kita, insya-Allah. Sekian saja daripada saya. Mohon maaf dalam penyampaian saya yang tersilap kata, terkasar bahasa. Mari sama-sama kita beristighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya tuan-tuan dan puan-puan, diingatkan pada hari Ahad ini berjatuh 1 Zulhijjah. Dan awal 10 hari bulan Zulhijjah pada 1 sampai 10 Zulhijjah adalah hari yang paling Allah suka ibadat hambanya. Lebih baik daripada ibadat pada bulan-bulan lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jangan lepaskan peluang pada hari Ahad ini. Saya ada majlis zikir lepas maghrib mengikuti FB saya. Dan juga petang ini insyaAllah besok petang, ya hari Jumaat, kami akan adakan majlis mengingati akan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai selesai saja insyaAllah. Sampai kita jumpa lagi pada pelajaran depan yang kalau panjang umur dalam sihat walafiat. Maka sama-sama kita akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.